Berikut adalah jadual siaran langsung pusingan 16 Piala Malaysia 2024, Melaka United FC lawan Terengganu FC, berserta statistik head-to-head, ramalan formasi dan ramalan markah akhir perlawanan ini. Untuk jadual perlawanan Melaka United vs Terengganu FC yang akan diadakan pada hari Sabtu, 23 November 2024, jam 9 malam waktu Malaysia, di Stadium Hang Jebat, secara langsung di Astro Arena Bola 2 dan Astro Go. Seterusnya, untuk makluman keputusan 4 perlawanan terakhir Melaka United FC, mendapat 3 kemenangan dan 1 seri, menang 0-7 menentang Harini FT, menang 7-0 menentang Manjung FC, menang 4-0 menentang Bukit Tambun FC dan seri 0-0 menentang Gombak FC. Seterusnya, bagi statistik keputusan 4 perlawanan terakhir Terengganu FC, mendapat 1 kemenangan, 2 seri dan 1 kalah, menang 1-0 menentang Penang FC, seri 2-2 menentang Perak FC, kalah 1-0 menentang Kedah Darul Aman FC dan seri 1-1 menentang PDRM FC. Seterusnya, untuk statistik head-to-head perlawanan terakhir kedua-dua pasukan, di sini dalam satu perlawanan, Terengganu FC menang dengan jaringan 4-0. Seterusnya, untuk meramal formasi dalam perlawanan ini, untuk meramal pembentukan Melaka United, guna formasi 4-5-1. Manakala untuk Terengganu FC, admin meramal menggunakan formasi 4-1-4-1. Dan untuk ramalan markah akhir perlawanan ini daripada admin, markah akhir ialah 0-3 untuk kemenangan Terengganu FC. Jadi siapa yang anda fikir akan menang dalam perlawanan ini? Sila berikan komen dan ramalan anda. Terima kasih.